Hai, assalamualaikum, selamat pagi, salam Jumaat. So, hari ni Facebook Institute Membership bersiara langsung seperti biasa. Mesti ada informasi yang kita nak sampaikan kepada siapa yang tengok kita punya Facebook Live ni. So, sebelum tu saya ucapkan selamat pagi ataupun selamat salam hari Jumaat. Tak kisah sama ada korang berada di tempat kerja ataupun di mana korang berada, saya nak ucapkan salam Jumaat. Dan macam biasa, stay safe, okay? Kat mana-mana korang keluar, please jaga korang punya jarak. So, hari ni kita nak cerita, hari ni saya nak share dengan korang. Biasa kalau nampak posting Institute Barbershop sama ada di Instagram ataupun di Facebook, okay, kita banyak tekankan full package, full package, full package. So, sebelum tu saya cerita apa yang ada dalam full package. Siapa yang nampak Institute Barbershop punya Facebook Live, cuba belanja sikit love ataupun cuba komen hi hi. Okay, saya nak tahu sama ada korang dengar suara saya dengan jelas ataupun tidak. So, hari ni seperti biasa, sesi live saya, macam biasa saya suka live di Institute Barbershop HQ ataupun Duran Tunggal. Syafiq Hisham, hai, terima kasih. Ha, maknanya Syafiq Hisham nampak saya punya Facebook live. Okay, sama ada suara saya clear ataupun tak, cuba komen sikit clear ataupun tak. So, hari ni saya nak kongsi dengan korang apa benda tu, apa benda full package, full package. Kalau korang nampak kita punya media sosial, Instagram dan Facebook, kita asyik cerita full package, full package, full package. Apa benda lah mama-mama ni cerita asyik full package kan. So hari ni saya nak ceritakan semula. Okay, clear, terima kasih. So sebelum tu mungkin korang yang baru first time nampak saya Fizri, kepakaran kami adalah membantu lelaki. Okay, lelaki di luar sana yang kebuntuan, tak tahu nak dapatkan rambut yang kemas macam mana supaya hari-hari korang terus berkeyakinan tinggi. Wow, okay, itulah kepakaran kami dekat Institute Barbershop. Okay, sebelum tu mungkin korang tahu, bila dengar barbershop je, korang tahu barbershop gunting rambut je. Okay, tak gunting rambut je, cuci rambut je, ataupun tak cuci rambut je, jual pomade. Tak jual pomade, apa lagi, jual minyak jambang. So tu general, biasa korang dengar kan. So tapi hari ni banyak kawan-kawan pasal, kita banyak cerita pasal full package, full package, full package. Apa tu full package? Okay, macam ni. So selain daripada penjagaan rambut, okay, untuk lelaki, selain daripada penjagaan rambut, kita juga menawarkan servis sekali. Okay, full package dengan penjagaan muka sekali. Ha, so maknanya apa ada dalam full package tu? First sekali eh, siapa nak tahu? Kalau nak tahu cuba komen, saya nak tahu baru saya cerita. Okay, kalau nak tahu cuba komen, saya nak tahu baru saya terus ceritakan. Okay, kan, biasa kalau korang dengar pergi barbershop je, alah asyik pasal rambut je kan, tak ada package lain kan. So kali ni kalau nak tahu full package ni, kita dah tawarkan kepada semua pelanggan kami dah setahun. Betul Amal eh? Setahun eh? Kita dah tawarkan since daripada 2009 belas. Ha, walaupun kita dah start beroperasi daripada 2017, tapi service full package ni kita dah laksanakan, kita dah establish, dah implement dekat Institute Barbershop since daripada 2019. Alhamdulillah penerimaan customer, dan kita dah ada banyak testimoni yang ambil full package. Dan kalau nak tahu, kita non-stop, okay, daripada hari Isnin hingga ke hari Ahad, ada sahaja yang nak ambil full package kita. Okay, saya nak cerita apa yang ada dalam full package. So of course, yang pertama sekali, apa yang ada dalam full package kita adalah haircut. Okay, haircut, gunting rambut. So of course lah, nama pun full package, mestilah kena ada gunting rambut. So tu yang pertama. Yang kedua, kita ada hair wash. So kalau tengok cuaca dekat luar ni sekarang panas-panas kan, so kalau rambut pun mula menggatal-gatal kan, rasa apa benda ni, cuaca panas dah rasa gatal-gatal, so kita pun menawarkan hair wash. Kemudian yang ketiga, kita buat face scrub. Okay, kita cuci muka korang dengan face scrub. Korang boleh tengok kita punya video-video ataupun testimoni yang kita dah buat sebelum ni. Syafiq Isham, berapa harga tu? Ya, ya, saya nak cerita ni. Okay, so face scrub, lepas face scrub kita buat hot towel. Okay, hot towel tu adalah tuala panas. So tuala panas tu kita tekapkan dekat muka, supaya tekap muka lebih kurang dalam
3 hingga 5 minit supaya ruang-ruang pori kita terbuka. Kemudian lepas kita applykan hot towel, kita applykan black mask. Ha, kalau kau nampak yang hitam-hitam dekat muka tu kan, kita tampalkan. Ha, itu sahaja kita tampal. Lepas tu kita peel offkan black mask tu. Ha, maknanya nanti blackhead atau whitehead akan terikut. Selepas black mask, kita akan buat grooming pula. So grooming tu apa? Grooming tu kita bagi cun lah kat korang punya rambut dan muka. Kita bersihkan sebaik-baik yang mungkin. So semua total full package ni, harga dia memang confirm korang tak percaya. Okay, korang tak percaya, kita dah start kita dah start laksanakan servis ni daripada tahun lepas sehingga sekarang. Sambutan memang menggalakkan. Biasanya korang boleh terkejut dengan harga dia. Dengan hanya korang keluarkan RM60, korang boleh kacak satu pun nama. Okey, itu memang tagline kami. Kalau korang datang sini memang terus kacak satu pun nama. Selain daripada rapihin rambut, korang boleh kacak dan mantulkan korang punya penampilan terus. So dengan hanya RM60, korang invest RM60, korang boleh dapat full package. Korang dapat boleh dapat penjagaan rambut, korang boleh dapat penjagaan muka daripada servis kami. So itu sahaja. Kalau korang nak tengok testimoni daripada Attitude Barbershop, korang boleh tengok dekat Instagram kita orang. Kita ada banyak testimoni, kita dah buat video. Okey, korang boleh tengok kat situ macam mana. Kemudian korang boleh tengok dekat kita punya Facebook sekarang ni. Okey, kalau nak datang nak dapatkan servis, terus walk in, tak perlu interview tak apa. Tapi kalau nak walk in datang ramai pun boleh, tak ada masalah. Okey, so just datang sahaja dan cakap dekat apa-apa, bang saya nak full package. InsyaAllah kita akan bagi servis yang terbaik. Itu saja yang saya nak kongsikan. So harap korang dapat sesuatu daripada apa yang saya nak share berkenaan dengan full package daripada Attitude Barbershop. Dan jangan lupa datang ke semua cawangan Attitude Barbershop yang berdekatan dengan korang, iaitu di Durian Tunggal, Jason Mystery dan Selada. Itu saja daripada kami. Terima kasih siapa yang tengok. Korang memang awesome. Korang memang awesome yang tengok kita punya Facebook Live. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.